Masukkan tepung. Ya Allah, pasti. Tolong. Ada air, ada tepung. Jadi. Apa tu? Air. Masukkan lagi. Masukkan air lagi. Abi. Kacau. Kacau. Kacau, kacau. Bukan yang gini. Bukan yang gini. Nyak. Basahnya. Ya guys. Lu nak letak dalam wafer ni. Selesai. Panai. Nasia. Wani. Sedap. Dap. Buka-buka sekali. Wah. Hebatnya. Hebat. Cantik kan? Okay. I know that was what? What are you? Hati-hati, kotor nanti. Tutup, tutup sekali. Sekali. Panas. Sedapnya. Panas. Tak panas dah. Lembut. Lembut kacip. Lembut. Sedapkah? Kalau punya wafer. Lalu yang put. Wafer? Dulu. Mana? Wafer.